Boleh dikatakan impian semua peminat bola sepak adalah nak manage tim bola, nak masuk management. Tapi satu benda yang paling susah bila cakap pasal nak manage tim ni adalah macam mana nak cari sponsor. Apa yang sponsor nak daripada tim sebenarnya? Apa benda yang kita sebagai tim boleh bagi kepada sponsor? Kenapa sponsor sekarang susah sangat nak bagi duit? Padahal bola sepak ni sukan nombor 1 di Malaysia kot. Ini persoalan yang saya akan kupas dalam episod Koppa Info pada kali ini. Anda tanyalah mana-mana individu yang terlibat dalam pengurusan bola sepak, perkara pertama yang mereka cakap paling susah adalah cari penaja. Well, kalau cari penaja ni senang, semua orang boleh buat tim bola dan semua orang boleh dapat penaja. Kalau cari penaja ni senang, tak adalah pasukan Liga Subah ataupun Liga Premier di Malaysia ni yang struggle untuk dapatkan dana menguruskan pasukan. Sebenarnya, punca utama pasukan bola sepak susah dapat penaja adalah kerana 5 sebab ini. Pertama, tiada persons in charge. Cari penaja ini adalah satu usaha yang memakan masa dan tenaga. Ia bukannya kerja yang boleh dibuat oleh ketua jurulatih, pegawai media, setiausaha agung ataupun pengurus pasukan. Oleh sebab itulah, perlunya sebuah kelab bola sepak untuk melantik seorang individu yang mempunyai personaliti sesuai untuk menjalankan kerja mencari penaja ini. Orang macam ni yang saya masukkan, orang yang extrovert, orang yang bila dijumpa orang dia makin suka, orang yang punya skill interpersonal yang cukup bagus, dia suka jumpa orang, dia suka pergi event. Jika pasukan kita mempunyai bajet, kita perlu allocate sikit bajet tersebut untuk buat satu marketing team. Jadi dalam team marketing ni kena ada 2 orang, iaitu pertama orang yang pergi jumpa penaja, cari penaja, dan orang kedua adalah orang yang jaga penaja yang dicari oleh orang pertama tersebut. Kedua, cerita pasal kita je. Bagi penaja, peluang menaja pasukan bola sepak ni hanyalah satu cabang marketing mereka saja. Periklanan adalah satu kos dalam perniagaan mereka. Dan perlu diingat, di zaman kewujudan Facebook Ads dan Google Adsense ni, kita perlu bagi sebab kepada sponsors ni kenapa mereka perlu sponsor kita. Kenapa mereka perlu bagi duit mereka kepada kita. Apabila adanya Facebook Ads dan Google Adsense, kita perlu bagi sebab kenapa di sebalik spend 5,000 duit marketing yang mereka ada tu, contohnya, daripada spend ke Facebook Ads dan Google Adsense, mereka perlu spend kepada pasukan kita. Apabila kita pitch kepada penaja, berikan faedah yang lebih daripada apa yang Facebook dan Google boleh bagi. Contohnya, pasukan kita boleh buat satu video marketing yang feature pemain-pemain kita. Perlu diingat, kos buat satu video marketing paling busuk pun minimum RM10,000. Dan kalau mereka boleh spend RM5,000 untuk sponsor team kita dan kita boleh bagi satu video, bagaimana kita dah bagi satu sebab yang convincing, yang cukup meyakinkan untuk mereka menaja pasukan kita. Ketiga, tak tahu kelebihan pasukan kita sendiri. Ramai pasukan tak tahu apa yang buatkan pasukan mereka unik berbanding pasukan lain. Sebab itulah penaja tak berminat nak menaja sebab mereka sendiri tak tahu apa kekuatan pasukan mereka sendiri. Jika pasukan anda punya social media presence yang kuat, followers yang banyak di Twitter, likers yang banyak di Facebook, kemudian hits yang banyak di website, gunakan kelebihan ini untuk meyakinkan penaja anda bahawa anda mempunyai audiens yang berpotensi untuk menjadi pelanggan baru bagi produk mereka. Tetapi jika pasukan anda mempunyai social media presence yang terhad, yang kurang kuat, maknanya likers di Facebook pun tak ramai, followers di Twitter pun tak ada, jadi jangan terus mengaku kalah. Sebaliknya, yakinkan penaja bahawa dengan menaja pasukan anda, penaja akan mendapat perhatian sepenuhnya daripada pasukan anda. Banyak perniagaan yang komplain bila dia iklan di Facebook atau Google, lambat respons yang diberi oleh eksekutif Facebook dan Google kepada keperluan periklanan mereka. Jadi, yakinkan kepada mereka bahawa jika mereka menaja pasukan anda, anda boleh bagi perhatian 24/7 kepada mereka. Jika mereka ada inquiries, anda boleh attend kepada persoalan mereka pada bila-bila masa saja sebagai penaja. Yang keempat, tak kreatif. Banyak juga pasukan yang tak kreatif dengan pakej penajaan mereka. Balik-balik anda pitch kepada penaja yang anda akan paparkan logo penaja di jersey, poster di social media dan banner di website. Di zaman media sosial sekarang, penaja tak rasa cukup kalau pasukan anda hanya buat logo placement saja. Maknanya anda perlu offer lebih lagi. Dan apa yang mereka nak lebih? Mereka perlukan engagement daripada penyokong kelab bola sepak anda sendiri. Be creative, be flexible. Di Australia, pasukan siap boleh offer penaja untuk menaja pemain bintang mereka saja. Kalau penaja tu tak ada bajet besar untuk taja pasukan. Jika penaja nak buat apa-apa event, pemain yang mereka taja itu wajib datang untuk endorse produk mereka. Di Jepun pula, penaja siap boleh dapat satu ruang untuk berniaga secara percuma di stadium pasukan yang ditaja. Contohnya ialah pasukan Yokohama F. Marinos yang bermain di J League. Mereka mempunyai penaja daripada syarikat penjagaan kanak-kanak, syarikat yang babysitting. Semasa hari perlawanan, Yokohama F. Marinos akan memberi satu bilik di stadium kepada penaja tersebut untuk buat bisnes, di mana ibu bapa yang nak datang ke stadium yang mempunyai anak-anak kecil boleh letak anak mereka di bilik tersebut untuk ibu bapa tersebut pergi tengok game secara tenang. Kelima, tak jaga hubungan dengan penaja. Satu lagi sebab kenapa pasukan bola sepak susah nak dapat penaja adalah, dan saya rasa ini sebab yang paling penting sekali, adalah tak jaga hubungan dengan penaja. Apabila kita tiada apa-apa perhubungan dengan penaja, memang susah nak dapat duit mereka. Yalah, buat apa nak bagi duit kalau mereka tak kenal kita kan. Dalam senario bola sepak Malaysia sekarang, cara paling senang untuk dapat penaja adalah dapatkan pengaruh ahli politik. Tapi kalau ada ahli politik pun, dan kalau kita tak jaga hubungan kita dengan penaja yang dibawa masuk oleh ahli politik tersebut, tak guna juga. Sebab banyak pasukan bila gagal dapat penajaan daripada sebuah syarikat, bila dia gagal dia terus give up. Maknanya dia terus tak nak kontak dah dengan penaja tersebut. Terus tak kontak dah. Padahal mungkin penaja tersebut tak menaja kerana bajet marketing mereka pada tahun tu dah habis. Tapi tahun depan bajet tu akan ada balik. Jadi kalau kita jaga hubungan tersebut, peluang kita mungkin kita tak dapat pada tahun ni, tapi pada tahun depan kita akan dapat. Jika pasukan kita tiada ahli politik sekalipun kan, kalau kita tak nak bagi ahli politik masuk dalam klub bola sepak kita sekalipun, tak bermakna kita tak boleh dapat penajaan. Macam saya cakap dalam poin pertama tadi, perlunya ada person in charge, seorang yang menjaga klien-klien kita, potential clients. Person in charge inilah yang akan perlu sentiasa berjumpa dengan penaja, lepak minum selalu, wish birthday dia, pergi kenduri dia, supaya penaja kenal dengan kita. Dalam erti kata yang lain, sentiasalah berkawan dengan penaja, bukannya masa nak cari duit je baru berkawan dengan mereka. Baiklah, itu tadi 5 sebab kenapa pasukan bola sepak sukar untuk mendapatkan penajaan. Anda pula rasa macam mana? Ada tak sebab-sebab lain yang membuatkan pasukan bola sepak kita ni sukar untuk mendapatkan penajaan? Jika ada, kongsikan di bahagian komen. Jika anda suka dengan isi video kami, pastikan anda klik like di fanpage Facebook Koppa dan juga di YouTube Koppa. Pastikan juga anda subscribe channel YouTube Koppa untuk tidak terlepas video-video kami yang seterusnya.